Inawan sikupa. Ano po yan bakal kita bola kita ano? Tehop lo. Tadi jalan loh. Kalau anu sambil jalan toh. Asi kita sih anu PK. PK ibel prosper sih. Eh pulang tuh kamu tuh anu. Mau kini daro. Ya masuk. Ah, mas kita isu, eh. Otan ke PK. Otan isu. Mas, anu kini hape roh, mas. Aku dapat tanah yang aku baik. Oh, ini. Motor pembalari, motor kayak jauh nyok. Oke. Woi, besar aku. Belasir, aku boleh lahan, aku boleh lah. Ilarombe. Harganya udah saya toko sapi boti. Loke nak anu kuda to nak kirinya ko. Rekero la isu go. Beso tinyan. Mahal. Nyala bang. Buka tak kata.